Anda beri tepuk tangan paling gemuruh untuk brother kita ni, tuan-tuan. Okay, this one of the best singer, alright, dan juga busking di mana-mana anda boleh jumpa beliau, right, seluruh Malaysia. Jadi hari ini special, saya nak beri kita saya ni untuk beliau. Tepuk tangan paling gemuruh, come on. Bagi main kat sini je lah.